Itu tak ada label sirim ST lagi lah tu. Udah dipesan, pastikan ada label sirim ST. Semak perkasat anda untuk label sirim ST. Ha-ha lah kan? Ingat je, setiap kali anda membeli barangan online. Supaya kualiti dan keselamatan anda terjamin. Ingat je, sirim ST, keselamatan anda keutamaan kami. Stop. Dah. Laki kamu dah nunggu kat rumah tu. Pastikan ada label sirim ST sebelum beli.